pintu gerbang semegah istana, taman perumahan yang indah, presiden berpagar dan berpengawal, clubhouse yang eksklusif, rumah berkonsepkan reka bentuk klasik Eropah. Berminat untuk tahu dengan lebih lanjut tentang projek perumahan kita di Eco Spring? Jom ikut saya. Assalamualaikum. Hai, saya Asna. Hari ini saya akan perkenalkan kepada anda keindahan persekitaran Eco Spring. Pernah ke Bismillah Eco Palladium untuk menghadiri majlis perkahwinan? Menamakan di Gebik Woodfire atau Sugar Burger? Atau BOTD di Spring Lab? Inilah Eco Spring. Eco Spring terletak di tengah-tengah koridor Tebrau Johor Bahru. Sangat terkenal dengan kemudahan yang lengkap di sekelilingnya. Jika anda datang dari CIQ, anda boleh sampai sini dalam masa 15 minit melalui lebuh raya EDL. Selain itu, anda boleh mengakses terus lebuh raya utama seperti lebuh raya Pasir Gudang dan lebuh raya Utara Selatan. Dalam 5 minit jarak, anda boleh ke Aeon Bandar Dato' On dan Tebing untuk membeli belah, makan-makan dan kalau nak solat, Masjid Sultan Iskandar pun dekat juga. Tak cukup lagi, dalam 10 minit, anda boleh sampai IKEA Tebrau, Toppen Mall, Aeon Tebrau dan Lotus Tebrau. Bukan itu saja, Eco Spring pun dekat dengan institusi pendidikan seperti Sekolah Agama dan Sekolah Kebangsaan Taman Daya, Sekolah Swasta dan Antarabangsa Real dan lain-lain. Institusi kesihatan seperti Dato' On KPJ dan Hospital Sultan Ismail hanya mengambil masa dalam 10 minit perjalanan saja. Mesti anda tak sabar nak tengok presiden sebenar. Jom! Eco Spring ialah taman perumahan yang diinspirasikan oleh konsep Eropah. Sesampainya anda di Eco Spring, anda pasti akan kagum dengan seni bina klasik Eropah, pintu gerbang sebagai istana dan landscape yang sangat indah. Rasa macam kat Eropah kan? Eco Spring merupakan kawasan berpagar dan berpengawal dilengkapi dengan CCTV dan 24 jam rondaan polis bantuan. Pelawat hanya boleh masuk dengan menggunakan barcode yang diberi akses oleh residen melalui apps Neighbourhood. Jadi anda tak perlu risau tentang keselamatan. Setiap pintu masuk presiden Eco Spring dilengkapi dengan 2-tier security checkpoints dan sistem RFID. Ingin menikmati fasiliti-fasiliti seperti di resort setiap hari? Hanya di Clubhouse Eco Spring. Clubhouse yang eksklusif ini menyediakan pelbagai kemudahan seperti swimming pool, sauna, jacuzzi, gym, gelanggang badminton dan banyak lagi. Terdapat juga Urban Park yang dilengkapi dengan pelbagai kemudahan seperti gelanggang bola keranjang, gelanggang futsal, track jogging dan lain-lain. Sekarang, saya akan bawa anda untuk tengok rumah baru di Eco Spring. Rumah Garden Home ini berkeluasan 30x60 dan 32x65. Layout seperti mini semi-D kerana mempunyai tanah persendirian seluas 10 kaki di tepi rumah dan 20 kaki backland garden di belakang rumah. Edisi terhad rumah kluster 40 dan 40 plus berkeluasan 33x75. Dengan saiz binaan dalaman seluas 2,698 kaki persegi, ada 4 atau 5 bilik. Akhir sekali, rumah berkembar 2 tingkat Bayfield yang berciri mewah dan bergaya bersaiz 40x85 dengan keluasan binaan 3,459 kaki persegi, ada 4 bilik tidur dan 6 bilik air. Sangat sesuai untuk anda sekeluarga. Ingin menikmati sendiri keindahan Eco Spring? WhatsApp saya, Asna, untuk melawat rumah contoh. Tawaran terhebat melalui kempen Hartanah Bumi Putra 3.0 dan pelancaran proses pemilikan kediaman menanti anda. Hubungi kami untuk maklumat lanjut.